Kerajaan Negeri Kelantan akan memastikan para penjawat awam bekerja dengan penuh kecermelangan dalam memastikan pembangunan negeri berjalan dengan baik dengan berteraskan tuntutan syariat dalam memantapkan pentadbiran, pengurusan dan pembangunan ekonomi di samping menjaga kebajikan dan kesejahteraan rakyat. Kelima-lima ciri pengurusan ihtiraf ini adalah kita sama-sama fahami dan amalkan sebagai penjawat awam negeri Kelantan. Apa yang kita hasratkan daripada pengurusan ihtiraf ini adalah supaya ia menjadi tunjangan kepada kesejahteraan rakyat negeri Kelantan, hasil daripada pentadbiran dan pengurusan kerajaan negeri yang cekap dan profesional. Menteri Besar Kelantan ketika menyampaikan amanah khas itu turut berkata, penerapan budaya pengurusan ihtiraf memfokuskan kepada tiga tunjang utama kerajaan negeri pada penggal ini, iaitu mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan, pemeliharaan kebersihan dan keceriaan serta penghijauan negeri dan menangani gejala sosial dan aktiviti maksiat. Pengurusan ihtiraf tunjang kesejahteraan menjadi tema utama Kerajaan Negeri Kelantan bagi mendepani cabaran tahun 2019. Majlis amanat tersebut telah dihadiri oleh ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan dan ketua-ketua jabatan. Majlis turut diserikan dengan pelancaran buku tulisan kali ketiga oleh Menteri Besar Kelantan yang berjudul Sains Al-Quran. Buku ini memuatkan tentang penemuan saintifik di dalam Al-Quran yang mengandungi ilmu dan kajian saintifik yang boleh mendekatkan diri kita lagi kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala.